Wahai parigi, parigi airnya biru. Ibu, ibu, mana ibu, bu? Membuti bawakan air mineral, kicap, nasi tadi, bu. Dan laut tak ada. Sorry lah bu. Bawang putih ada bawa ke ais krim. Mana ais krim? Bola. Ibu mana ibu? Hai tim bola. Tunjukkan diri. Ha, itu pun ibu. Ibu nak air. Nak air bu. Yang mana gelas bu? Ibu gelas kena hanyut air bu. Macam ni je lah, bu. Ya Allah, berubah motor kah? Ya, bu. Haa, minum tak, bu? Haa, ambil kau. Haa. Minum, bu. Bu. Buang putih minta maaf, bu. Haa, makan kicap, bu. Belilah kicap. Yang dia jenis makan. Kicap dia. Ibu. Ibu di mana, bu? Dah pergi ke, bu? Nanti hati-hati, bawang merah nak datang. Bila bunuh ibu, ibu mesti tu pergi ke dasar laut. Pergi cepat jumpa nenek. Okay, bye, bu. Terima kasih, bu. Dah! Okay. Dah cakap. Aku tu. Stop. Bye, bu. Terima kasih, bu. Okay, bye, bu. Terima kasih, bu.